Hi guys, welcome back to the channel Ayane. Okay, so korang bersama saya ni Mangga ni kat sini. Okay, jadi hari ni saya nak handsome sikit. Dia macam korang tengok caption tu lah. Konten kita ni, okay, sebelum tu ikutkan kalau petang high tea. Tapi ni macam dinner lah. Saya rasa saya ada search tadi, petang makan petang, ditulis pun dinner juga. Saya confused, high tea ke dinner? Jadi sekarang ni kita nak pergi ke Putrajaya. Saya dah booking apa semua untuk Fira ini. Saya tahu, saya cuba sebagai Anik yang tak romantik, yang tak sweet, cuba nak jadi sweet romantik kepada Fira. Jadi hari ni saya membuat keputusan semalam. Saya booking apa semua, saya dah bayar apa semua, dia dah buat tepi tasik Putrajaya tu. Ni time saya nak ambil dia dan pergi dekat sana lah. Tapi saya nervous, takut-takut sikit sebab yelah, takut saya cakap-cakap dia macam geli ke apa ke. Ya kan, sebab kita orang lain. Dulu dengan sekarang pun rasa macam lain sangat lah. Okey, jadi sebelum kita tunggu dia make up, rasanya kita wangi-wangi dululah. Okey, kita pakai perfume dulu, For Select macam biasa. Nak jumpa dia ni, nak jumpa, nak bawa dia pergi macam romantik-romantik, lelaki romantik. Banyak sikit, banyak sikit. Wangi-wangi untuk kesan. Okey, jadi saya dah buat stand apa semua. Saya berdua je, saya tak bawa Aziz sebab kalau bertiga dia jadi lain, dia jadi tak romantik sangat. Saya pun malu-malu je kan dari depan adik. Jadi saya berdua kat sini. Dia siap dalam pukul 5 lah saya rasa. Ni berapa-berapa benda tu, dia siap pukul 5. Oh, start pukul 5, pukul 7 habis. Jadi saya ada masa 2 jam untuk apa saya luahkan dekat dia hari ni. Jadi jom. Lama lah dia ni kan. Okay, jadi mungkin video ni agak panjang sikit. Sorry ya guys, tengoklah sampai habis. Bye bye. Bye bye. Tunggu dulu Fira je. Let's go. Okey, jadi kita dah ambil Fira. Petang ni awak nak makan apa? Wow! Yalah, memanglah kita dekat kedai Western. Lepas tu? Chicken chop lah. Chicken grill. Chicken grill? Awak? Saya nak... Tak payahlah sama. Tak payah sama? Jadi, satu chicken chop tu kita lah. Tak adalah. Awak nak aglio olio? Awak nak chicken chop ke aglio olio? Aglio olio seafood. Aglio olio seafood. Air? Air apa awak nak? Air pun? Yelah air sekali. Kau awak tak nak minum air? Awak nak air tak? Kalau tak nak tak apa? Diam lah. Yelah awak nak air apa? Air apa je tu? Tengok ais lah. Kenapa? Bukan. Kenapa? Cepatlah awak nak air apa cepat. Bila ais? Tak nak. I love you. Miss you. Tak nak. Love you a lot. Awak air apa? Saya tak apalah, air saya tu sekejap lagi saya jodoh. Saya nak air, saya Zam-zam. Saya nak air. Air cook. Nak letak dalam ais. Air cook nak letak dalam ais. Okay, air cook letak dalam ais. Mana saya tak faham. Tak apalah, saya try request dengan makcik tu. Jadi saya jodoh dulu. Aglio olio seafood pedas. Ali mana ada olio? Okay, aglio olio seafood pedas. Okay, jadi saya kat Kasar Lepak kan sekarang guys. Nak tapau makanan untuk makan dekat rumah Yai Timbi. Jadi let's go. Thank you.
Okey, jadi saya dah sampai. Mana rumahnya? Berjaya apa? Rumah. Apa? Ada kat belakang. Tunggu, awak tunggu situ je. Tunggu situ je. Jangan buka lagi. Selagi saya tak suruh buka. Kenapa? Tak, awak tunggu dekat kereta je. Stay. Jangan turun eh. Selagi saya cakap jangan turun, jangan turun eh. Okey. You stay there ya. Yeah? Sayang. Awak tunggu situ je. Okey. Ah, okay, so you tunggu situ jap. Tak tahu pun ni. Sebab dia cakap tadi, bawalah saya pergi tengok rumah dekat Putrajaya. Tapi dia tak adalah besar sangat, tapi cute untuk berdua. Nak tengok tak? Ha. Cantik dia kan. Dengan dia punya gelas, topi, love. Wow. Recap. Okey, jadi sekarang ni saya ni dulu. Saya set up stand jap. Sebab dia nak jalan dari sana kan. Kita buat lah. Untuk Fira ni, untuk Fira ni. Tak pernah-pernah lagi aku buat benda macam ni. Sekejap. Ada kain ke tak eh? Saya nak tutup mata dia ni. Ambil ni dulu. Kain, kain ada tak? Ke nak tutup dengan bantal? Pam! Kat muka dia. Tak sweet kan? Kalau macam tu. Okey, jadi saya lah lelaki sebenar yang di mana lelaki yang paling romantik dekat dunia ni, inilah dia, lelaki sebenar. Okey, sebab bantal lah. Tak sweet pun rasanya bantal. Okey, tunggu situ. Okey, mula sekali awak kena tutup muka awak. Hai. Tutup. Siapa punya ni? Tutup je. Siapa punya? Tutup je. Tutup muka awak. Kawak nak baju saya. Nak tutup. Jom, tutup muka awak. Jom. Untuk pintu tu, saya pegang. Jatuh nanti. Tak, saya pegang ni. Tak, tak. Awak jangan buka mata tau. Buka mata, awak tak sayang saya. Oh. Okay, masuk dalam kereta balik. Gerak. Okey, okey. Tutup mata awak. Panas. Ya, yeah, panas sikit. Sorry lah sebab awak tempat panas. Jom. Jauh ke? Tak adalah, dekat dia. Tak apa, tak apa, tak apa. Saya ada depan ni. Depan je lah. Okay, jalan je lah. Jalan je. Okey, awak jalan je, jalan je. Okey, angkat kaki awak sekejap lagi. Jalan dulu, jalan dulu. Jalan je. Kenapa ni awak ni? Okey, angkat kaki awak. Okey. Okey. Okey, satu lagi, satu lagi. Okey. Ya Allah, takut. Tak, tak apa. Okey, ni turun tangga tau. Turun tangga slow-slow. Okey, satu. Okey. Dua. Okey, boleh. Okey. Okey, tiga. Okey, empat. Okey, dah. Dah dah, dah tak ada dah. Tak ada tangga dah. Tak ada tangga dah. Awak jalan. Awak percaya saya ke tak? Oh, awak tak percaya saya? Saya percaya. Kenapa awak macam ni? Saya terasa dah. Apa untuk ni? Tanya ke aku. Jatuh dah. Dia ni tahu nak marah orang je. Masalahnya dah lah, saya tak nak lah buat. Dah balik, jom. Okay. Dah awak pergi masuk kereta balik. Awak pergilah, tak apa, saya duduk seorang-seorang di situ. Apa? Awak asyik marah saya je. Saya tak marah awak pun. Nak jatuh tadi. Mana ada nak jatuh? Nak jatuh. Aku pakai heel. Lepas tu kenapa muka macam tu? Benda tu tak ada apa-apa pun. Awak mati ke tadi? Tutup mata tu. Apa? Awak tak nak ikut saya ke? Saya panggil pakcik tu ikut saya. Tak nak? Nak? Okey, dia menangis guys. Dia menangis, dia minta maaf kat saya tadi. Tutup mata. Naik dulu atas ni. Lompat. Okey, tutup mata anda. Slow-slow lah. Aku tak tarik pun. Aku lepas je batang dari tadi, Zemek. Ya Allah, salah aku lagi. Tengok tu, tengok tu, tengok tu. Aku tak tarik. Oh, kamu tengok. Aku tak pergi pun batang. Mungkin buka mata kamu. Aku tak pergi pun muak gerak. Lepas tu marah aku. Jom. Okey, turun. Tutup mata. Satu. Okey. Satu lagi. Okey, last dah. Okey, sekejap lagi. Okey, okey. Ni kosong lagi. Clear lagi, clear lagi. Clear lagi. Okey, lepas tu ni bukan tangga. Dia macam tu je. Jalan je, jalan je. Tak ada apa pun. Jalan je. Rumput. Okey, jom. Hati-hati. Satu, dua. Tak ada apa pun. Saya dah berpeluh dah. Okey, satu, dua. Ya, memang. Dia masuk dalam air. Tak.
Okey, boleh buang slipper anda. Okey, jadi anda boleh duduk sekarang. Tak. Jatuh. Boleh buka mata anda sekarang. Tadi marah aku. Kenapa aku buat apa? Saya tak buat apa-apa pun kat dia guys, tapi dia marah saya. Awak cakap nak tengok dekat rumah dekat Putrajaya kan? Awak nak tengok dekat mana? Takkan awak nak tengok belah sana? Ni, memang balik kat ni. Hah? Memang dia paling sini. Awak ada tisu tak? Saya sebenarnya ni... Awak nak tidur sini? Boleh. Awak nak tidur sini? Pakailah ni. Okey, saya pakai. Bila awak buat? Tadi, saya seorang. Semua beli bila? Tadi. Bila? Tadi. Kat mana? Kat kedai lah. Awak panas. Okay guys. Awak masuk dalam tu? Selfie dulu. Selfie? Okay. Okay, jadilah. Saya sebenarnya kan, saya tak tahu nak cakap apa, nak buat apa. Saya tak tahu pun apa nak buat. Apa yang patut kita buat kalau macam ni? Tak tahu. Jadi kita dating lah kan? Macam mana nak buat? Tak adalah, saya tempah lah. Tempah? Ada payung, kecil. Awak nak makan tak? Nak. Nak minum? Pastu meja ni sini. Meja ni? Okey, jadi jomlah kita makan makanan yang kita tapau tadi. Awak nak air dulu ke awak nak makan dulu? Makan. Dua-dualah. Ni minta awak. Wow, seafood dia banyaknya. Malu. Yalah, sebab kita tak pernah benda-benda macam ni kan. Jadi kalau ada orang lalu ke, ada orang apa ke, saya malu. Biarkan dia lah. Dia yang tengok dia tadi. Dia ke? Kendap. Kat situ. Haa. Saya malu sebenarnya. Tapi tak apalah. Kita minum air coke ya guys. Panas ceng-ceng ni. Coke ice. Apa yang biasa korang buat kalau macam-macam ni? Kan? Aku tak faham tak sebenarnya. Dia borak-borak ke apa ke. Kita orang tak minum kopi guys. Minum. Tapi kurangkan. Saya minum pagi sahaja. Okey, macam mana? Kita nyanyi. Awak nyanyi satu lagu, saya nyanyi satu lagu. Awak nyanyi untuk saya nyanyi untuk awak. Okey tak? Mana pandai nyanyi? Nyanyi je lah. Lagu apa-apa je. Imagination ke, Umbrella ke. Awak nyanyi. Awak dulu lah. Saya malu. Saya tak malu. Awak tak apa, tak ada hidung. Sebab apa aku tak ada hidung lah. Yeay. Wow, makan dalam bekas. Tapi best lah. Itu tempat kita main basikal lah. Ya ke? Tu. Haa, tu. Kita lalu ke tu? Lalu. Kita lalu dari sana. Tapi tak adalah sampai hujung ni. Sampai depan tu je lah. Apa tu awak buat apa tu? Biasa guys. Perempuan ni gambar baru makan. Okey dah. Cantik ke? Cantik. Memanglah cantik. Awak nak makan ke? Tisu du plastik yang kena lap. Saya pakai baju saya, awak makan tak? Baju saya. Baju saya tak basuh lama dah. Tak lah kan? Makan je. Okay. Dah ada dah sikit. Tu? Oh dah lap dah. Lap untuk diri sendiri je. Okey. Tengok. Ada apa-apa tak kat makanan tu? Tak ada. Okey. Boleh makan. Kenapa? Macam bodyguard punya movie. Pedas. Oh jogging lah. Kan awak minta pedas. Tak minta. Dibagilah apa yang awak nak. Saya rasa makan lengan tangan better lah. Sikap. Ya. Saya makan lengan tangan eh. Bismillah. Awak malu dengan saya ke? Kenapa? Tak tahu.
Kenapa? Tak ada apa. Aku tak nak perasaan ni. Malu. Oh. Janganlah tengok macam tu. Saya tengok je. Lawak. Apa? Lele-lele. Ye ke lawak. Lele-lele-lele-lele. Apa awak nak cakap apa tu awak? Tak apa, awak terus terang je. Apa? Lawak. Awak duduk orang yang saya anti. Tiba-tiba ada depan. Sama. Depan aku sama. Orang yang paling aku benci. Orang yang paling aku rasa macam kenapa aku keluar perasaan benci ni kat orang macam-macam ni. Cantik tapi bodoh. Dulu lah. Sekarang okey lah. Tak bodoh sangat lah. Okay tapi tak ada dia marah saya lah. Ya, okey lagi. Okey sikit je. Mungkit juga. Okey je. Tengok ah. Tengok guys. Marah lah. Dia ni orang yang paling saya benci. Saya dah keluar perasaan benci tu kan. Memang susah nak rasa benci tu hilang. Memang ada perasaan benci. Tapi yang ni bukan hilang guys. Dia turn tu. Dia turn tu. Sayang. Saya tak tahu perasaan semua macam mana. Kan? Awak tahu? Tak. Awak sayang? Sayang. Awak ikhlas? Ikhlas. Kenapa nak cakap sayang susah? Busuk. Oh, salah. Okey, bye-bye. Ngajuk ugut aku. Makanan awak sedap. Okey, makanlah. Awak makanlah juga. Saya tak nak lah. Saya basuh tangan sekejap eh. Awak cakaplah apa-apa dekat kamera tanpa saya. Boleh? Boleh? Acah je. Dia expect Fira cakap apa? Thank you, Ani. Buat customer ni. Awak sangat sweet. Macam tu ke? Lambat lagi. Apa-apa pun, thank you. I love you. Dia cakap dia tak sweet kan? Tapi bagi saya dah sweet dah. Ke saya yang tak pandai sweet? Ke bagi korang semua ni tak sweet? Kenapa tak tahu? Dia cakap dia tak sweet. Tapi dia buat benda sweet. Adakah benda tu tak sweet? Adakah saya ni tak tahu benda tu tak sweet? Adakah yang lain lagi sweet? Adakah benda ni tak sweet bagi korang? I don't know. Tapi bagi saya dah. Dah sweet. Effort. Betul lah orang cakap kan. Kadang-kadang orang yang kita tak nak tu lah yang terbaik. Dan benda yang kita tak nak tu lah yang terbaik untuk kita. Kita tak nampak lagi masa tu kan. So benda contoh kalau korang suka dia tu tapi korang tak dapat. Ya sedih. Takut ada yang lebih baik Allah nak bagi. Itulah saya sekarang. Saya tak nak benda ni. Tolonglah ambil balik. Eh, jangan. Maksudnya masa tu saya tak nak pun dia. Memang tak nak. Kalau dia memang tak nak, memang tolonglah bukan dia kan. Dan saya tak kata fikir pun saya nak jatuh hati kat dia. Tapi itulah. Nama pula pas tangan. Dia cakap kat saya tadi nak bawa pergi tengok rumah. Eh, sorry. Terlepas cakap pula. Mbak Fira ni suka tengok rumah. Fira suka tengok. Rumah-rumah cantik tu Fira suka. Kalau macam bab-bab shopping baju ke, bag ke, handbag ke. Fira tak suka sangat. Tapi Fira ni jenis suka rumah. Hias-hias rumah. Yelah barang-barang rumah cantik-cantik. Bagi Fira, bila Fira dah ada rumah, Fira boleh dekor cantik-cantik, barulah Fira akan beli macam handbag, beli banyak-banyak, nak susun. Tu lah, dia ingat dia cakap nak tunjuk rumah kat Fira. Cik tengok datang sini. Pandai menipu dah sekarang. Aglio-olio dia terlalu pedas. Kenapa? Saya tengok je. Kenapa mulut awak tu? Pedas gila. Ya ke? Tak bunuh aku pun. Kenapa yang pedas? Sekejap lagi ada apa lagi? Tutup mata awak. Cepatlah. Tutup. Sebenarnya. Tak adalah, saya tak beli cincin. Cincin kat rumah. Saya nak rasa macam mana orang boleh jadi romantik. Sebab setahu saya apa yang saya buat, ada apa. Macam mana nak jadi sweet. Jadi saya cuba macam mana yang Afiq cuba sweet yang cakap tu. Jadi saya cuba ikut Afiq macam mana nak. Ya. Lepas tu? Just be yourself. Just be myself. Yes. I love the way you are. You not love someone else. Me? You don't need to be someone else. Tapi aku takut tak ni, tak sweet macam mana orang lain sweet. Kok mu ada yang terdetik rasa macam lelaki yang sweet macam ni. Aku tak pernah pun cakap aku nak lelaki sweet. Tapi dapat yang sweet. Sweet apa macam ni? Sweet lah. Sweet macam ni. Aku malu pula. Dia malu. Satu balik lagi. Wish.
pelik perasaan ni guys kan, kalau buat macam ni kan. Siapa tahu, patutlah orang sweet-sweet. Tapi betul lah, saya tak nak lelaki sweet. Lepas tu? Tahu tak apa-apa, tak lelaki sweet. Ya, kenapa tu? Sebab kalau tak, dia sweet dengan orang lain juga. Tak suka lelaki mulut manis, sebab nanti dia mulut manis makin lain gitu. Manis tu maksud dia macam mana? Apa-apa cakap macam ni je. Tak suka. Saya tak bercakap dengan orang pun, saya rasa. Apa? Jom eh, makan sikap ni tu. Tak nak dah? Tak nak dah. Kenyang? Kenyang dah. Saya tak nak makan pun sebenarnya. Saya cukup tengok awak je. Tengok ayat dia. Oh, macam tu ke? Ha. Oh, okey, okey. Faham. Sorry. Tapi saya cakap kat awak, bukan cakap kat orang lain. Nanti pun cakap gitu juga kat orang lain. Ya. Tak apa yang nak cari dengan lelaki macam ni. Ha? Ada ke? Ada. Awak? Betul tak? Lepas tu? Saya apa? Siapa? Cakap apa siapa apa awak? Saya tak apalah nak cari pun tak. Tak boleh ke? Boleh je. Saya takkan cakap tak boleh. Comel. Comel macam tu? Saya rasa macam, apa ni? Taklah, saya rasa diri saya sendiri. Kenapa nak cakap kat awak? Ada apa-apa lagi awak nak cakap tak? Mustangan, tepi tu. Tak, saya ambil air untuk awak. Nak? Nak tak kita dance? Nak tak? Jom. Okey, jom.